먼저 어. 어줄게 밥. 데니, 데니, 디스코아 까마지가 걔랑 데디야, 오케이? 데미 데디야, 디스코아, 디스코아. 뭐 형아, 다음 얘기 따 올라, 나가 간다 지금. 디스코아, 디스코아. 오케이. 아? 아? 다 수수 줘야 돼. 수수도 고마워 일리야 다. 로고치 얼마다 다. 자 역시. 아? 야, 네가 강보배. 아 민두다 되니. 되니 나가면 된다. 오케이. 대단한 저 겸비치들 잠을 빠져 당해서 야딘스 어디 거주다 오 따스한 데듯이 한점이 따스한 데듯 웰컴 웰컴 뉴욕 에이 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 베베 따스 아? 오 따디야 간소가지 돼 겸빙 니만 이와 아니 로디야 니만 이와 혼선이 대다 따스한 데셔 다 쓰니 되되되 아시님 님마 되되되 신당세야 주된 자 메탄 되되 메트지 내가 기부도 다 컬러 콜레 가야 요나 풀러에서 이거 나라 老师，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 老
对的，公墓前头都对，不能听到单词的晓得。对，他打声音是真的打声的嘞。哦哦。加油！等。车等。啥子叫？啊？哇！Keep on. Invest in this. Okay. Oh, tato. Mm. Oh, yummy, yummy. Yummy, double coffee. Thank you. Coffee. Yummy, yummy. Cappuccino. American cappuccino. Cappuccino. Ooh. Okay. Okay. Aku tak bayar. Dah. Oh, dah tinggal tu kau cukur deh. Tinggal cekor.
Nah, nak ngadu ayam. Ada singba les teh, teh. Singba ya lah, hamra. Tengok tu sing, metanya sing tu, teh. Teh, singba les. Oh deh. Sing sing dua tu dah, sing dua. Singba sing kita. Olympic, Olympic. Abre ya, Olympic start baya awa. Cepat ni. Loje, loje mah kau lah, dah Olympic. Kuda desma. Lo, Olympic kuda desma ada next. Kau lah dah next. So tadi ngansu kasih deh camping ni mana juga kasih dinner deh tadi chicken dal deh camping ni mana juga kasih dinner start deh tadi start dinner camping itu ni mana thamah dulu, mana thamah dulu. Tangan tu tu show kita show line ba, show la. Tadi tangan tu show tu show dulu ya, tengok. Tadi tangan tu camping ini mana thamah dulu, tak? Sama tu kurun sama tu sejajar dulu tangan tu. Tadi tu sejajar ni, yang halas ni di mana tu ni lada ingat. Tadi tu kurun sama tu sejajar dulu. Ini dia. 今天你看见的了，我，新的家，啊，走，他们做苦什么的，吃生意都是叫生意，他卡拉斯，卡拉斯，阿尼卡拉，他卡拉斯是哪里的？哪里过来的？对吗？ No. Tiro narito. Amro. Patnar jo ta kama bhayo cha. Come on, come on, come on.
Tadang anjo tini camping ini mata mata dek. Ini mata mata ni mau kalau sahaja lunch. Dah. Lunch ni tini mah kali kali tak lodeh dek. Lodeh tak ni mah tini ni mah sumba camping ni mah sumba zor dek dah final. Le, kahde dah kalah. So, tak kau sahaja tini kaji dek camping final caso dek cakap sama tu sujap. Tak di dua ada sama, jadi tak camping sahaja, tak angkut dua ada. Lepas tu, so tak angkut dia tering camping sah. Lepas tu jalan lada, China, gagal mila. Saya dingin pintu lagi. Esok lagi ni, ada sih. Kali sini sih. Oh, tak angkut dia ni macam camping sahaja tak. Malam je lo tu gie, ni malam je, malam tu gie. और इसको जो वॉइस को कंट्रोल करने के लिए ही बोलता है।